lagi pada tahun ini. Sempena Majlis Pengiktirafan ini, Director, dan juga Majlis National Sales Conference 2020. Menjemput ke semua eksekutif Tangsel Airport Malaysia. First of all, ini adalah satu celebration untuk anda semua. Okay, because last year, okay, kita sudah melalui banyak cabaran. And dalam 2020, remove all the distraction. Focus on the business fundamental. And this is the path to success for 2020. So with that, let the celebration begin. So saya meresmikan, okay, Majlis Pengiktirafan Unit Director 2020. Welcome. Penyampaian anugerah pengiktirafan bagi kategori Airborne Puteri Top Business Contributor yang berjaya mencapai jualan bersih tahunan melebihi RM2 juta Malaysia. Berikan tepukan. Son of violin, long before it begins. Upacara penyampaian anugerah 10 Airborne Puteri Terbaik Negara. Airborne Puteri Number One Negara, Couple Beauty Boutique Zone 112. Untuk anugerah 10 Golden Circle Terbaik Negara. Wakil Airborne Nombor 1 Negara, Elizawati Binti Junaidi Osman daripada Zon 1.